Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada para pedagang InstaForex. Saya Siti Mariam Idris membawakan kepada anda berita perniagaan terkini dari InstaForex TV. Bank of England mengekalkan keputusan sebelum ini sekaligus menepati ramalan ekonomi. Kadar faedah penanda aras pengawas seller UK sekali lagi kekal tidak berubah. Dengan jangkaan penurunan seterusnya dalam harga minyak mentah dan pertumbuhan pendapatan yang lemah, Bank Pusat British mengambil keputusan untuk mengekalkan kadar faedah pada tahap yang sama. Minit mesyuarat pada hari Khamis mendedahkan bahawa 8 daripada 9 orang ahli jawatankuasa dasar moneteri mengundi bagi penyenggaraan kadar faedah pada paras 0.50%. Para pegawai yang menyokong keputusan mengekalkan kadar faedah pada paras masa menjelaskan bahawa prospek pertumbuhan ekonomi dan inflasi di United Kingdom tidak memihak kepada kenaikan kadar. Data terkini menunjukkan bahawa harga pengeluar susut sebanyak 0.1% pada bulan Oktober. Bank Pusat itu menjangkakan inflasi tahunan berada di bawah paras 2% pada 2016. Minit mesyuarat menunjukkan bahawa kelembapan dalam pertumbuhan pendapatan dan kejatuhan harga minyak membimbangkan ahli MPC. Ia mungkin mempunyai kesan marginal ke atas pertumbuhan inflasi. Sebelum penerbitan protokol, Pound British menunjukkan dinamik yang sama. Pada hari Khamis, Pound didagangkan secara mendata berhampiran tahap 1.5180 ketika menunggu keputusan kadar faedah Bank England. Walau bagaimanapun, defisit perdagangan yang lebih luas daripada jangkaan meletakkan Pound di bawah tekanan. Ini merupakan sebab mengapa pasangan mata wang itu didagangkan sekitar paras 1.5120. Sebuah harga berjaya pulih semula selepas keluaran keputusan kadar faedah dan pasangan mata wang itu mencapai tahap 1.5157